Hai korang, jangan lupa tekan loceng dan subscribe. Subscribe tu gratis ya kawan-kawan. Hai semua, selamat kembali lagi ke channel Faya Azrin. Hari ini saya ingin berkongsi cara untuk membuat Cha Ba Ang. Cha Ba Ang ini merupakan dessert drink Thai viral. Jom bancuh. Bahan-bahannya ialah 1 cawan gula perang, setengah cawan air masak, setengah tin susu cair, 2 cawan susu segar, 2 sudu besar biji selasih yang direndam, cincau yang dipotong dadu. Mula-mula, cairkan gula perang. Masukkan gula perang dan air dan biarkan ianya mencair. Ini hasil gula perang yang telah dicairkan. Kemudian, masukkan susu segar. Diikuti dengan susu cair. Kita kacau-kacau sedikit bagi rata. Kemudian, kita letakkan gula perang. Saya letakkan 3 sendok gula perang. Kemanisan ini bergantung kepada citarasa kawan-kawan. Kacaukan rata. Kemudian kita letakkan cincau yang telah dipotong dadu. Selepas itu, letakkan biji selasih. Biji selasih ini mestilah dibasuh dan direndam terlebih dahulu. Kacau-kacaukan. Letakkan ais di dalam mangkuk dan kemudian letakkan Cha Ba Ang yang telah siap. Air Cha Ba Ang kita dah siap. Mudah sangat kan? Selamat mencuba di rumah. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe. Bye.